Puan ke mana semalam? Sampai tak balik rumah. Awak ingat awak ni siapa nak tanya saya macam-macam ni? Ha? Ada mata pandang, ada mulut diam. Sibuklah orang pula, kenapa? Saya bukan apa, Puan. Sekurang-kurangnya, Puan telefonlah saya. Tak adalah saya menunggu Puan sepanjang malam, Puan. Dia cakaplah, ambil angkat rumah ni. Masuk dalam. Sibuk pasal orang pula. Tuan.
mulut awak sendiri. Sekarang ni saya tak buat apa-apa pun, tuan. Enjoy! Enjoy! Enjoy, tuan. Enjoy. Yang tu. Yang tu putih ni. Masa dia lalu. Tak ada lagi. Saya pun tak cinta apa kini, tuan. Oh. Enjoy yang buat. Jadi enjoy kata awak yang buat? Mana enjoy kata? Enjoy sekarang. Enjoy kata, awak pergi ambil kira kat rumah, awak bawa kat sana dan awak lupa dia. Bukan cerita ni, tuan. Saya kat rumah, tuan. Dia panggil saya. Kata nak pergi rumah dia. Lalu dia buat benda tu. Saya tengok je lah. Tengok. Lalu dia cakap, salah ni, tuan. Salah. Apa dia buat salah, tuan? Pada benda cerita, Awak tengok je. Ada yang ada langsung. Ha? Jadi, awak lah ketua. Dan awak lah yang merancangkan semua ni. Ha? Kawan-kawan awak cakap, awak lah yang melakukan perkara ni. Awak lah yang menculik, awak lah yang merogol. Apa yang mulakan dulu? Setan tu mesti dihukum, Pak. Kesalahan yang dia buat tu cukup serius. Dia dah memang takkan maafkan diorang. Apa-apa tahu. Dia nak cukup kecewa dengan kejadian apa yang berlaku. Dia nak kena banyak bersabar, ya. Biar undang-undang yang menghukum mereka. Ya, saya. Saya tahu awak sekacak ni sekarang. Mungkin saya tak akan bercerai dengan awak dulu. Maafkan saya dulu sama cik. Nanti dulu. Dah cerai kan? Oh ya, saya dengar boyfriend Diana masuk hospital betul ke?